Sambutan Hari Malaysia yang dianjurkan oleh Jabatan Penerangan dan Pejabat Daerah Julau diraikan dengan sederhana namun penuh bermakna. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Meluan, Roland Duat Jubin berkata, semua pihak memainkan peranan dalam menyemai rasa cinta kepada negara. Roland Duat berharap seluruh rakyat bersatu padu lebih-lebih lagi dalam memerangi COVID-19. Katanya ia amat bertepatan dengan tema Malaysia Prihatin yang memerlukan sokongan antara pemimpin dan rakyat dalam memastikan negara terus cemerlang dan terbilang. Saya harap rakyat tetap bertenang dan sabar dan terus mengikut SOP yang sedia ada. Jadi dengan ini sekali lagi saya mengucapkan selamat menyambut Hari Malaysia. Beliau memberitahu pemberita pada majlis sambutan Hari Malaysia peringkat daerah Julau. Sementara itu, beberapa penjawat awam yang ditemui berkesempatan mengajak semua masyarakat terus memelihara perpaduan dan menyemarakkan lagi semangat cintakan negara. Semoga setiap tahun kita akan sentiasa bersatu padu sebagai rakyat Malaysia, satu bangsa Malaysia. Kekalkan hormat menghormati antara satu sama lain dan kekalkan muhibah dan semoga hidup kekal bahagia, sihat walafiat. Bangga kerana kita dapat sama-sama menyambut Hari Malaysia, jaga Malaysia, jaga keamanan Malaysia. Awak kita ini sama gulai, amat kita ini ukai di kumai remedika dan kita itu Siti Hari Malaysia.